Hai kawan-kawan, hari ini saya nak ajar macam mana settingkan masa, time, date, year untuk biosystem punch card machine model iClock 6A. Okay. Yang ini jenis analog display. Okay. Dia display dia macam jam, jarum. Okay. So macam mana setting? Sangat senang. Biasa gunakan ini model atas ada satu digital display. Okay, nampak tak? Digital display kat sini. Okay. So, first kita buka ke cover. As usual. So, you tengok sini ada satu set. Okay, kat sini. Nampak? Set sini. Okay. Tolak pergi kosong. So. Okay. Okay, so dia akan blinking. Nampak? Okay. Okay, nampak tak? So, biasa ini tiga blinking sajalah. Ini tak ada. Okay. So, nombor satu, tahun. Macam mana? Hanya tekan enter. Tambah atau tolak. Okay. Sini ada indicate lah. Tambah atau tolak, dan ini enter. Tambah, tolak, enter button. Okay. So, kalau you nak tukar tahun, tambah. Tahun 2018. Kalau tolak, ialah tahun 2017. Confirm. Kalau confirm, enter saja. Enter. Nombor 2 ialah bulan dengan hari bulan. So, enter. Tambah atau tolak ke sini. Okay. Confirm, enter. Tukar sini. Tambah atau tolak. Tambah, tolak. Ini hari bulan. Okay, sudah siap. Enter. Ini tunjuk 24 jam untuk printing. Tukar ke sini. Okay. Printing 24 jam near printing. Okay. So, lepas tu kalau you nak tukar, enter saja. Tekan ni button. Ini 12 jam. 24 jam. Dua setting mode saja. Okay. Sudah siap. Enter. So yang last kali ialah masa. Yang hari ini saya nak ajar macam mana nak adjustkan masa. Program nombor 4. Masa. Jam 6 minit. Okay. Enter. Tambah atau tolak itu jam. Okay. Enter lagi. Ini untuk minit. Okay. Sudah siap. Enter. Ini kasih dia 000 lah. Standard. So, bila you tolak ini balik. Okay. So, dia punya clock akan. Okay. Biasa. Kita tengok atas. Okay. Atas. Ya, sudah betul. So, ini hari bulan, masa sekarang. Okay. So, lepas tu, sentiasa ingat tutup cover untuk protectkan punch card machine. Tanpa cover ini, habuk atau dust semua akan masuk. Akan merosakkan punch card machine you. Okay. Tutup. So, itu saja. So, tentang punch card machine ini ataupun setting yang lain, boleh contact kita eQuest Enterprise atau hantar email bagi kita, atau berminat untuk membeli punch card machine macam jenis ini pun boleh hubungi kita. Okay, eQuest Enterprise, office kita ada kat Seri Kembangan, Selangor. Okay, terima kasih untuk menonton. Goodbye.